لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم Fadil pengurusi, Fadil sahabat saya, Cikgu Hasan Murad, pengarah urusan Galeri Ilmu, seluruh kaki tangan staf-staf kanan Galeri Ilmu, khususnya tuan-tuan muslim dan muslimat yang berdiri Allah selian. Alhamdulillah pada pagi ini sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah pun Rasulullah Sina Muhammad mengizinkan kita untuk bersama-sama kita meneliti sebuah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada catatan Q&A yang ke-10 dalam maudhu' yang membincangkan hadis akhir zaman. Hadis yang telah pun dimuatkan itu ialah daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadisnya sa'ada sayyidina Muhammad la taqumu sa'atu hatta yamba'is dajjalun kadzabun qaribun min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tidak akan berlaku hari kiamat sehingga keluarnya dajjal-dajjal pembohong-pembohong sehingga angka mereka itu hampir 30 orang. Kesemuanya mendakwa bahawa diri mereka adalah rasulullah. Tentuan mati Allah sekalian, Rasulullah Sina Muhammad, inilah suasana yang akan berlaku sebelum daripada keluarnya Dajjal. Dajjal ialah merupakan Rasulullah Sina Muhammad fitnah yang paling besar yang diberi peringatan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadisnya Rasulullah Sina Muhammad ma ba'athallahu rasulan illa hazara ummatahum ad-dajjal. Tidak Allah bangkitkan seorang rasul sallallahu alaihi wasallam Muhammad sehingga mereka kesemuanya akan memberi peringatan umat mereka terhadap keluarnya Dajjal. Kita sedang berada di satu zaman, di fasa-fasa akhir, akhir zaman. Maka Rasulullah Sayyidina Muhammad, hadis yang dibentangkan ini dan juga hadis ataupun kolom yang dimuatkan oleh Q&A adalah sesuatu yang sangat penting, iaitu suatu peringatan kepada kita semua Rasulullah Sayyidina Muhammad kerana kita berada di ambang kiamat. Kemarin barangkali ramai orang yang berasa takut dengan satu fenomena alam iaitu pada 21 Haiban 12 2012 Rasulullah Sayyidina Muhammad yang berlaku di dalam cakrawala Bima Sakti. Cumanya orang barangkali kata tak ada apa pun, tak berlaku apa pun. Sebenarnya Rasulullah Sayyidina Muhammad itu ialah merupakan satu permulaan kepada satu prime time kepada bingkai masa, kepada akan tercetus Rasulullah Sayyidina Muhammad
petanda-petanda kepada zahirnya alamat-alamat kiamat yang besar-besar. Bangkali masalah Sayyidina Muhammad kurang daripada 4 tahun, kesan daripada yang berlaku kemarin dalam cakrawala Bimbang Sakti itu akan zahir dan akan mencetuskan timbul alamat-alamat kiamat yang besar-besar. Barangkali masalah Sayyidina Muhammad, hadis Nabi SAW yang menyebut tentang hampir berlakunya kiamat, akan berlaku 3 gempa bumi berskala besar, khasfun bil masyriq, khasfun bil maghrib, wa khasfun bi jaziratul arab. Yang pertama ialah gempa bumi di timur, yang kedua gempa bumi di barat, dan yang ketiga ialah gempa bumi di semenanjung tanah Arab. Para ulama hadis, khususnya mereka yang disebut muhaddisin, iaitu ulama-ulama hadis India, menyatakan masalah Sayyidina Muhammad, peristiwa yang berlaku di Aceh, iaitu tsunami yang berlaku di Aceh hari itu, itulah yang Nabi isyaratkan dengan khasfun bil masyrid, gempa bumi di timur. Hari ini kita sedang menanti gempa bumi di barat, masalah Sayyidina Muhammad. Kalau kita tengok satu kawasan gunung berapi, iaitu gunung berapi Yellowstone, yang dijangka akan meletup dalam tempoh yang terdekat ini, masalah Sayyidina Muhammad, yang sekarang ini dia merupakan kawasan peranginan yang dikunjungi oleh orang-orang yang suka melancong, dia sebenarnya adalah satu gunung berapi dan akan meletup. Dan masalah Sayyidina Muhammad dijangka oleh golongan saintis bahawa 2/3 US akan hilang dengan berlaku fenomena yang dahsyat itu. Ini satu kajian. Sementara yang disebut dengan khasfun bil maghrib, gempa bumi di barat itu, masalah Sayyidina Muhammad sangat, gempa bumi di Jaziratul Arab, itu di semenanjung tanah Arab itu, pun mengundang perhatian para ulama semenjak sekian lama, iaitu kalau kita merujuk kepada satu hadis daripada kitab Hadirul Salihin, hadis yang kedua, yang menceritakan satu kumpulan manusia yang menuju ke Kaabah Rasulullah Sayyidina Muhammad. Untuk sampai di Kaabah memenuhi misi tentera itu, tiba-tiba mereka ditenggelamkan di sebuah tempat namanya Baida. Ditenggelamkan itu, masalah Sayyidina Muhammad tidak ditinggalkan satu orang pun, melainkan semua ditenggelamkan, daripada awal pergerakan tentera sehingga ke akhir pergerakan tentera itu, semua ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, masalah Sayyidina Muhammad. Jadi bila faham daripada gempa bumi yang berlaku itu, kita faham bahawasanya masalah Sayyidina Muhammad, maka itulah petanda kepada hampirnya kiamat. Maka sebab itu kalau kita melihat masalah Sayyidina Muhammad, mengapa kubah yang memayungi jasad mulia Rasulullah SAW itu, yang disebut dengan kubah hijau itu, kalau kita lihat kedudukannya itu agak sengit. Maknanya mereka yang telah pun menjadi arkitek ataupun engineer yang mereka ataupun membentuk kubah hijau itu sudah pun membaca hadis Nabi SAW. Hikmahnya masalah Sayyidina Muhammad, kalau berlaku gempa bumi itu masalah Sayyidina Muhammad, maka kubah hijau itu akan jatuh, dan jatuhnya itu tidak akan mengena makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah dapat kita pahami daripada kepahaman para ulama memahami hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan semua itu telah pun diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam
berkaitan dengan bencana-bencana sebelum daripada kiamat. Pada hari ini Sayyidina Muhammad, bila kita bercakap tentang bencana, maka pada hari ini kita melihat bencana alam semakin meningkat. Maka begitulah yang dikatakan suasana masalah Sayyidina Muhammad sebelum daripada zahirna Dajjal laknatullahi alaih. Sebelum daripada zahirnya Dajjal, dia akan berlaku suatu keadaan di mana dunia ini akan dikejutkan dengan seorang yang namanya Mahdi. Kelahirannya pasti. Mengapa zuhurnya Mahdi itu merupakan satu yang pasti? Pasti untuk zahir alamat kiamat sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sekalipun zuhurul Mahdi itu bukan merupakan alamat kiamat yang besar, tapi dia adalah pintu gerbang kepada zahirnya alamat kiamat yang besar-besar. Dalam sebuah hadis Nabi kita sebut sallallahu alaihi wasallam Muhammad, la tadhhabud dunya hatta yamlikal araba rajulun min ahli baiti yuwati usmuhu ismi. Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam Muhammad, tidak akan berdiri kiamat, la tadhhabud dunya tidak akan hilang. Dengan maksud dunia tidak akan kiamat sehinggalah orang Arab akan dikuasai oleh satu orang lelaki. Min ahli baiti, daripada keluargaku sallallahu alaihi wasallam Muhammad, yuwati usmuhu ismi, yang namanya itu bertepatan dengan namaku, namanya ialah Muhammad. Taib sallallahu alaihi wasallam Muhammad, sama ada namanya Muhammad ataupun murakkab, wallahu alam. Kalau Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Muhammad Qasim Muhammad, Muhammad Saleh Muhammad. Jadi tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, sama ada namanya itu semata-mata Muhammad ataupun namanya itu murakkab, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ya tuan-tuan, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi apa hikmah daripada zuhurul Mahdi? Hikmah daripada zahirnya Mahdi ialah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ialah untuk mengatur dan membetulkan jalan orang-orang Islam. Ialah untuk membetul dan mengatur semula jalan orang-orang Islam. Ya tuan-tuan, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kalau kita melihat kepada susunan itu, barangkali subhanallah, semalam saya bersama dengan Syekh Rahimuddin dan juga Syekh Ibrahim Masran Al-Banjari, suasana yang macam ni tidak pernah ada sebelum ini. Semalam ucapan Syekh Rahimuddin, dulu tak pernah ada lantunan mahabbah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tapi hari ini ada lantunan mahabbah, ada program ummah berselawat, ada Kuala Lumpur berselawat dan sebagainya. Siapa tuan-tuan? Ini juga merupakan satu suasana baru yang tak pernah ada sebelum ini. Kalau sebelum ini, kalau orang lelaki ini dia mulakan dengan memakai serban sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Serban itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berkembang dengan kita pun mula berjubah. Lepas itu tuan-tuan, hari ini dia main pula ni. Dia panggil rida ataupun syal ni. Tuan-tuan, semua ini adalah suasana baru yang masih belum ada sebelum ini. Tuan-tuan, saya pun pernah bercakap dengan 2-3 orang. Dulu Sayyidina Muhammad kita kata macam jauh dengan Rasulullah. Hari ini kita kata semua dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dulu tuan-tuan, kita hanya mengenal burdah, kita hanya mengenal berjanji, kita hanya mengenal marhaban. Hari ini kita dah mengenal suatu yang disebut dengan qasidah. Semua inilah suatu yang Tuhan letakkan untuk menjadi suatu pasaran yang baru untuk zaman baru Sayyidina Muhammad, iaitu suasana untuk membetulkan umat Islam. Taib, alhamdulillah, Sayyidina. Barangkali
Stadium Sukan Menanti ini 10 tahun dulu tak pernah kenai orang berselawat dalamnya. Stadium ini tidak pernah ada orang sembahyang hajat di dalamnya. Stadium ini tak pernah mengenal qasidah yang dilantunkan di dalamnya. Inilah suasana baru yang wujud dalam realiti umat Islam pada hari ini. Umat Islam pada hari ini sudah mula mau balik kepada agama. Yang paling menariknya tuan-tuan, kalau kita tengok program yang macam ni, bilangan anak-anak muda, putera-puteri kita lebih ramai daripada orang dewasa. Ini suasana baru yang tak ada sebelum ini, tuan-tuan. Jadi maknanya, kalaulah kita bercakap tentang maudhu' itu, kita faham bahawasanya tuan-tuan, maka begitulah suasana yang buruk pun sedang dipersiapkan untuk kelahiran Dajjal laknatullahi alaih. Mengapa Dajjal dinamakan dengan Dajjal? Dajjal maknanya ialah kazzab, pembohong besar. Dajjal makna pembohong besar. Sebelum hadir pembohong besar, dia akan main pembohong-pembohong kecil. Jadi pembohong-pembohong ini, ialah sebagai suatu pasarana baru dan semakin bertambah dan berkembang untuk kehadiran manusia yang namanya Dajjal. Taib Rasulullah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan mati Allah sekalian, Rasulullah Sayyidina Muhammad, bila mana Rasulullah Sayyidina Muhammad zahirnya Mahdi, tuan-tuan, Dajjal akan zahir di zaman Mahdi. Zahir Dajjal ialah di zaman Mahdi. Taib Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, bila zahir Dajjal, maka akan berikutan pula ialah turun Nabi Allah Isa alaihi salam. Tuan-tuan, subhanallah. Dalam sebuah hadis Nabi kita sebut, "Walladhi nafsi biyadihi la yushikanna ayanzila fikum ibnu Maryam hakaman muqsitan fayuksiru salib wa yaqtulu al-khinzir wa yad'u al-jizyah." Nabi bersumpah dengan nama Allah, demi diriku dalam genggaman kekuasaannya, Nabi kata akan turun pada kamu Ibnu Maryam, yaitu Nabi Allah Isa alaihi salam, hakaman muqsitan, yang menjadi hakim pemerintah. Maknanya itu zaman khilafah. Zaman khilafah, hakaman, memerintah. Tuan-tuan, hari ini Islam masih belum miliki negara, tapi kepada sebuah negara itu sedang menuju. Kita sedang menuju ke arahnya, tuan-tuan, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Sebab itu dalam realiti yang ada pada hari ini, setiap pertarungan umat Islam dengan golongan yang menentangnya, Islam akan mendapat kemenangan. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Sama ada mereka yang berjuang secara militan menentang Yahudi, menentang golongan kufar yang lain, ataupun mereka bertarung, yang bertarung dalam sistem berpilihan raya, pun mereka akan mencapai kemenangan. Tuan-tuan, masya-Allah Sayyidina Muhammad, itulah maknanya dia satu suasana untuk dipersiapkan oleh Yang Maha Berkuasa kepada suatu keadaan, yaitu umat Islam akan kembali memiliki negara. Bila umat Islam memiliki negara, masya-Allah Sayyidina Muhammad, taib, sini menang, sana menang, situ menang, sini menang, tuan-tuan, maka bila turun Nabi Allah Isa alaihi salam, masya-Allah Sayyidina Muhammad, maknanya dia mempercukupkan, menyempurnakan realiti umat Islam memerintah dunia. Hakaman muqsitan, hakaman muqsitan, memerintah pula dengan cara adil. Rasulullah Sayyidina Muhammad, apa kerja Nabi Allah Isa? Nabi Allah Isa kerjanya ialah fayuksirus salib, kerjanya ialah, Rasulullah Sayyidina Muhammad, ialah untuk memecahkan salib. Maknanya memusnahkan salib, salib yang jadi satu simbol Nabi Allah Isa dibunuh. Nabi Allah Isa turun memusnahkan salib, menghancurkan pembohongan yang telah pun dibuat oleh pembohong-pembohong besar,
pembohong-pembohong kecil sebelum zahir pembohong-pembohong, sebelum zahir pembohong besar. Jadi orang Kristian, soalan Sayyidina Muhammad, mereka cipta pembohongan-pembohongan sebelum daripada soalan Sayyidina Muhammad zahirnya pembohong besar. Tuan-tuan tengoklah soalan Sayyidina Muhammad. Sistem. Pasal apa hari ini umat Islam yang miliki negara tak mau kembali kepada Islam? Sebab dimomok-momokkan dengan pembohongan. Kalau balik kepada Islam, kita akan mundur. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kalau mempraktikkan Islam, kita tidak maju. Tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam, umat Islam akan maju kalau kembali kepada agama. Umat Islam akan maju kalau kembali kepada agama. Sebab itu tuan-tuan, di sana kita faham, walau anna al-qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakati minas sama'i wal ard. Kalaulah penduduk sesebuah negeri itu beriman dan bertakwa, lafatahna alaihim barakati minas sama'i wal ard, kata Allah, kami akan bukakan kepada mereka keberkatan di langit, keberkatan di bumi. Maknanya umat Islam akan maju. Dengan balik pada agama, umat Islam akan maju. Tuan-tuan, Mustafa Sayyidina Muhammad kata, orang putih kalau kembali kepada agama, kita akan mundur. Itu pembohongan. Kalau kembali pada agama, kita akan mundur. Sedangkan Tuhan kata, kalau hampa balik pada agama, hampa akan maju. Tuan-tuan, ini reti yang ada sebelum ini, jadi katakan pembohong. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Taib. Contoh lain. Saya baru-baru ini ditemui oleh satu orang, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, yang belajar perubatan di Rusia dan menanyakan satu pendapat pada saya. Katanya saya telah pun menghabiskan pengajian perubatan di Rusia selama 4 tahun. Kami didedahkan selepas 4 tahun didedahkan dengan satu rahsia perubatan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Katanya kalau Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, saya nak masuk ke hospital Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, jadi kami didedahkan dengan rahsia perubatan. Jadi katanya Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, saya nak masuk tak ke hospital, kata dia. Sebab dalam jiwa saya berkonflik dengan rahsia ni yang didedahkan Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. 50% kandungan ubat dalam perubatan moden tidak halal. 50% kandungan perubatan moden tidak halal. Soalan Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, ini kritikal. Soalan Sayyidina Muhammad. Bagi contohnya, apa kandungan dalam suntikan BCG contohnya? Kandungannya meragukan. Soalan Sayyidina Muhammad. Ini sudah pun menjadi suatu perjanjian negara yang akan merdeka dengan WHO. Soalan Sayyidina Muhammad. Negara yang akan merdeka, dia kena terima suntikan ini. Tuan-tuan, ini perancangan barat. Soalan Sayyidina Muhammad. Ini perancangan barat. Kita sakit, kita nak berubat. Tapi tuan-tuan, mereka membohongi kita bahwasanya bukan semakin kita sihat, tapi kita semakin tidak sihat. Bahkan tuan-tuan, subhanallah, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, apa yang diberitahu oleh sahabat kita ni, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kalau kita mengambil satu ubat daripada penyakit yang kita deritai, tuan-tuan, kita akan bertambah penyakit lagi lepas itu. Orang yang mengambil Sallallahu alaihi wasallam Muhammad ubat daripada sakit
sakit, sakit jantung contohnya, dia akan terkena pula lepas itu kecil manis, buah pinggang dan sebagainya. Ini perubatan yang disebut, yang diketengahkan oleh barat sebenarnya mengandungi pelbagai pembohongan. Kita pula orang Islam tak percaya kepada sistem perubatan Islam. Bila nak pergi berubat dengan sistem perubatan Islam, kata-kata boleh lega ke? Kita sendiri tak yakin. Soalan saya namat. Bila kita nak mengambil ubat daripada sistem, daripada Islam itu sendiri, Al-Quran itu ialah syifa. Kita pun tak yakin baca Quran ni boleh lega ke? Cuba tengok. Dengan mudahnya soalan Sayyidina Muhammad, musuh Islam membuat pembohongan kepada kita. Contoh ketiga, soalan Sayyidina, sistem yang berkait dengan pendidikan. Sistem yang ada di sekolah pada hari ini, sistem yang misahkan di antara ilmu dan Tuhan. Dipisah-pisahkan, matematik tak ada agama, sejarah tak ada agama, geografi tak ada agama, sains tidak ada agama. Agama ada pada pendidikan Islam. Cuba tengok, dipisah-pisahkan. Sedangkan dia bagi tahu, dengan ilmu kita akan menjadi manusia yang berguna. Pembohongan. Dengan ilmu kita akan jadi manusia yang berguna pada masa hadapan. Bohong. Tuan-tuan cuba tengok apa hasil keluaran universiti-universiti dari tanah air. Berguna ke apa? Tuan-tuan, mereka jadi masalah pada negara. Universiti tak melahirkan orang soleh. Sistem pendidikan yang ada tak melahirkan orang soleh. Kita sendiri pun tak yakin, tuan-tuan, soalan saya nama dengan Islam. Sebab itu, alhamdulillah, pada hari ini soalan saya nak perkembangan yang sangat baik saya lihat. Bila darul hadis contohnya, di antara pusat-pusat biar nak melahirkan ulama dalam negara ini ialah yang baru muncullah darul hadis. Kami membuat sasaran. Kami menerima pelajar paling muda 8 tahun. 8 tahun kami target akan habis Quran 3 tahun. 8, 9, 10 tahun dia sudah khatam Quran. Dia sudah menghafal Quran dalam dada dia. Dan kami mengambil masa selama 6 tahun, soalan Sayyidina Muhammad paling kurang, untuk bertempat dalam dadanya 2,000 hadis dalam kitab Radul Salihin. Tuan-tuan, 16 tahun dia sudah ada Al-Quran dan hadis dalam dada dia. 4 tahun dia sama pengajian luar negeri, tuan-tuan, macam kita pergi Mesir 4 tahun, macam kita pergi Syria 4 tahun, macam kita pergi Yaman 4 tahun, tuan-tuan, 20 tahun dia sudah boleh duduk di tempat yang saya duduk ini, tuan-tuan. Lepas itu kalau dia nak jadi doktor, dipersilakan. Dia ambil SPM, ambil sains, dia boleh jadi doktor, insya-Allah. Itulah profesional yang memiliki ilmu yang ada ruh. Soalan Sayyidina Muhammad. Kita belajar tentang Ibnu Sina. Tapi Ibnu Sina tu laluannya macam mana? Dia terlebih dulu menghafal Al-Quran, menghafal hadis. Profesionnya datang kemudian. Tuan-tuan, kalau kita boleh rakam macam ni, inilah yang dibimbangi oleh pembohong. Pembohong yang telah membohongi kita semenjak sekian lamanya. Subhanallah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan mati Allah sekalian. Jadi subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, itulah yang kita faham daripada liti yang ada. Tuan-tuan, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, apa hikmah dari turun Nabi Allah Isa selepas zahirna Dajjal? Tuan-tuan, yang pertama ialah untuk menempelak Yahudi. Yang pertama ialah untuk menempelak Yahudi, masya-Allah, Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, sebab Yahudilah orang yang paling banyak menyakiti Nabi Allah Isa alaihi salam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan, mereka cuba untuk membunuh Nabi Allah Isa alaihi salam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bahkan Yahudi sangat menunggu saat kedatangan Dajjal laknatullah alaihi. Pasal apa tuan-tuan? Pada zaman Dajjal lah
Yahudi menjadi bangsa yang paling kuat. Hari ini ketakutan Yahudi ini kepada Islam sallallahu alaihi wasallam Muhammad seperti takutnya Dajjal pada Nabi Allah Isa alaihi salam. Bila muncul Nabi Allah Isa alaihi salam sallallahu alaihi wasallam di hadapan Dajjal, Dajjal tu tuan-tuan sudah pun cair sebab dia tahu dia akan musnah, akan terbunuh di tangan tombak yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama dengan Nabi Allah Isa alaihi salam untuk membunuh Dajjal sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dia tahu dia akan mati di kalangan Nabi, di tangan Nabi Allah Isa alaihi salam. Yahudi pun sangat bimbang terhadap umat Islam sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan, sebab mereka tahu mereka akan musnah di kalangan umat Islam sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan, saya melihat masalah senang perkembangan Islam yang paling baik yang tumbuh dengan sebegitu sempurna seperti satu pohon pokok yang bermula daripada sebiji benih yang dijaga pembesarannya sehingga ia akan tumbuh satu pohon yang sangat rendang yang boleh memenuhi umat ialah bumi Malaysia. Soalan senang ialah bumi Malaysia. Soalan senang mohon. Tuan-tuan, bagi contoh, wallahu alam, saya cikgu bang kali kita pergi ke Indonesia. Indonesia bila saya sekiranya sampai ke sana, subhanallah, soalan senang mohon. Kita tahu mereka ramai ulama, mereka ramai ilmuwan, buku mereka keluar hari-hari. Soalan senang mohon. Perbincangan mereka hebat, terjemahan kita Arab banyak diterjemahkan bahasa Indonesia. Tapi tuan-tuan, di Indonesia subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ilmu jauh meninggalkan rakyatnya. Rakyat duduk di belakang, ilmu ke depan. Tapi di Malaysia, umat Islam di Malaysia berkembang dengan ilmu. Di Malaysia subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kalau tuan-tuan tengok noh, ini bukan satu kebetulan tapi takdir yang tepat. Malaysia ni rupa buminya bentuknya apa tuan-tuan? Saya tanya tuan-tuan. Bentuk peta Malaysia tu bentuk apa? Bentuk kepala ulat. Tuan-tuan tak perasan? Bentuk kepala ulat. Tuan-tuan, di hujung Malaysia apa dia? Ialah Singapura. Singapura itu ialah anak didik Yahudi. Sallallahu alaihi wasallam. Tenteranya dilatih oleh Mossad. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, maknanya apa? Itu satu simbol kepala ular menunggu untuk membaham Yahudi. Tuan-tuan, ini satu yang berlaku bukan kebetulan. Tapi lah takdir dan mesej yang sedang menanti. Ustazullah Sayyidina Muhammad. Subhanallah. Tuan-tuan mati Allah sekalian, Ustazullah Sayyidina Muhammad. Maka itulah yang dapat kita lihat, Ustazullah Sayyidina Muhammad, bahwasanya Yahudi sangat menanti kepada zahirnya Dajjal. Mereka lah tuan-tuan, Ustazullah Sayyidina Muhammad, bila kita sebut dengan pembohong besar ni, hubungan Dajjal dan si pembohong sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dajjal tuan-tuan bila dia keluar esok sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia mulakan di ayahnya sallallahu alaihi wasallam Muhammad, sehinggalah dia mengajak manusia untuk bertuhan dengan dia. Maka yang berlaku sehari dua ni masalah Sayyidina Muhammad ialah suasana yang nak melengkapkan kehadirannya. Ini pandangan saya.
saya tak pernah sempat ada kesempatan untuk kerap berada di depan kaca TV. Sehingga satu masa Rasulullah SAW Muhammad pagi, saya terkejut dan heran bila mana Rasulullah SAW Muhammad ada lagu yang dimainkan, lagu patriotik Rasulullah SAW Muhammad yang dimainkan, iaitu lagu Satu Malaysia yang diangkatkan, Satu Malaysia, Satu Malaysia. Ini saya terkejut. Satu ni tuan-tuan, ni hanya untuk Allah. Bila kita mengucap ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah, bila kita mengucap asma yang ashadu an la ilaha illallah, tuan-tuan, Allah. Jadi ini ialah perancangan yang berlaku di sebalik tabir. Siapa yang menyusun slogan Satu Malaysia? Wallahu a'lam. Dan saya yakin ada satu kuasa di belakangnya yang mengatur keadaan itu. Dia akan pergi kepada satu ni, kepada bertuhan kepada si mata satu, bertuhan kepada si mata satu, Dajjal laknatullahi alaih. Maka sistem yang ada ialah semua sistem Dajjal. Masalah Sayyidina Muhammad, perubatannya, pendidikannya, hiburannya, sukanya, semua bercanggah dengan agama. Pasal apa semenjak daripada mereka, kita semua dibohongi oleh suara-suara yang beriramakan Dajjal. Pasal apa sampai hari ini kita tak mau, kita tak mau bersukan pakai berpakaian menutup aurat. Pasal apa sampai hari ini main bola pakai seluar pendek. Pasal apa jadi atlet kena pakai seluar pendek. Waktu sekolah dulu, salah seorang guru saya kata, pakai seluar pendek lari kuat. Betul ya tuan-tuan? Pakai seluar panjang lari tak kuat. Ni dibohongi. Maknanya kalau ikut Islam hal lari tak kuat, kalau ikut Dajjal hal lari kuat. Pembohongan. Tuan-tuan, kita miliki sekolah sukan, sekolah untuk melahirkan atlet. Tapi apakah atlet kita sampai ke peringkat negara, ke peringkat internasional? Tuan-tuan, kita masih mundur, kita masih maju. Pasal apa tuan-tuan? Kita tak dirahmati oleh Allah, tak diberkati oleh Allah. Langit keberkatannya tidak turun, bumi keberkatannya tidak keluar. Tuan-tuan, Rasulullah Sayyidina Muhammad, itulah yang dikatakan pembohongan-pembohongan yang berlaku Rasulullah Sayyidina Muhammad yang menyebabkan kita sentiasa berada di belakang. Dajjal tahu, musuh Islam tahu, kalau umat Islam kembali kepada Islam, mereka akan kembali mentadbir dunia. Mereka kembali menjadi raja, khilafah akan kembali Rasulullah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jadi Rasulullah Sayyidina Muhammad, Dajjal mengaku dirinya sebagai Tuhan. Taib Rasulullah Sayyidina Muhammad boleh menghidupkan dan mematikan, boleh menghidupkan dan mematikan Rasulullah Sayyidina Muhammad. Taib, dan boleh menjadikan apa jua pun. Tuan-tuan, maka sebab itu dia disebut dengan pembohong besar Rasulullah Sayyidina Muhammad. Sebenarnya yang menghidupkan Allah, yang matikan Allah, yang menjadikan Allah. Tuan-tuan, katanya saya boleh menurunkan hujan, maka hujan turunlah. Tuan-tuan, hujan pun turun. Hujan tu turun bukan dengan kuasa Dajjal, tapi dengan takdir yang telah Tuhan tulis di azali hari itu. Hujan turun bertepat dengan takdir Tuhan nak di azali hari itu. Rasulullah Sayyidina Muhammad, tuan-tuan, maka begitu juga Rasulullah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, contoh satu orang yang dikata Dajjal, aku nak ayahku dihidupkan semula. Ketika tu Dajjal boleh menghidupkan ayah orang yang minta untuk ayahnya dihidupkan semula. Pembohongan. Tuan-tuan, yang dihidupkan itu ialah syaitan, bukan ayahnya.
Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Ini zaman Dajjal. Bahkan subhanallah, Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, maka sebab itu Nabi kita sebut berhati-hati dengan Dajjal. Tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, Dajjal itu Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad ialah pembohong yang paling besar sekali. Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Baik. Dajjal didainya tulisan perkataan kufur. Tapi apakah semua kita dapat melihat pada tulisan itu? Tuan-tuan, syarat yang paling utama untuk dapat melihat tulisan kufur di Dajjal Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad ialah membenci Dajjal. Tidak beriman dengan Dajjal. Tuan-tuan, tapi kalau kita masih ada saki baki, tak bersetuju dengan sistem yang direka cipta oleh penjajah barat ini, tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, kurang percaya. Kurang percaya. Saya contohkan, saya Sallallahu Alaihi Wasallam mengharapkan diri saya sendiri dan tuan-tuan semua, mailah kita balik kepada agama. Percaya kepada agama Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Kadang-kadang anak kita tu bijak, anak kita tu baik segi IQ-nya, dapat 5 A dalam UPSR Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Tuan-tuan, hak ni cukup baik ni. UPSR kami Darul Hadis sangat nak budak-budak cerdik Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Kita pun kata mailah ke Darul Hadis Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Contohnya kita panggil mai Darul Hadis. Tapi tuan-tuan, ibu bapa ni tak yakin. Tak yakin. Anakku nak jadi apa? Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Anakku nak jadi apa? Jadi anakku yang bijak ni, seperti mana orang sebelum ni dah menghantar anak ke MRSM dan sebagainya, nak kena pitantu juga. Tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, maknanya kita sendiri tak yakin kepada Al-Quran dan Hadis. Tuan-tuan, kita sendiri ni yang semayang, puasa, zakat, haji di Mekah berkali-kali, tak yakin kepada Al-Quran dan Hadis. Kata saya masih yakin dengan sistem yang ada. Tuan-tuan, saya bukan menyalahkan orang hantar Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad anak pada sistem itu, tidak sebenarnya pada hakikatnya. Tuan-tuan, tapi yang saya pertikaikan ketidakpercayaan itu kepada sistem ini Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tuan-tuan, maknanya kalau kita tak meyakini sepenuhnya kepada sistem Islam, berartinya Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, keberangkalian ada, kita tidak ada peluang untuk melihat tulisan kufur di dai Dajjal Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Bila diajak untuk mentadbir negara dengan hukum Allah, Al-Quran dan Hadis, kita tak percaya juga. Kita kata Islam boleh mentadbirkah? Islam boleh mengatasikah masalah yang berkait dengan pengangguran Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, berkait dengan dadah? Tuan-tuan, jadi kepercayaan kita terhadap sistem Islam itulah yang menyebabkan kita dapat melihat tulisan kufur di dai Dajjal Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, zaman Dajjal zaman kelaparan. Hari ini kita tengok susana yang berlaku Sallallahu Alaihi Wasallam. Hari ini dah tengok susana yang berlaku. Hari ini macam mana boleh kita faham zaman Dajjal zaman kelaparan? Hari ini Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, zaman di mana susah orang cari kerja. Susah orang cari kerja. Hatta tuan-tuan, Sallallahu Alaihi Wasallam, di antaranya tanpa kita sedar. Tanpa sedar. Bila mana diperkenalkan sistem, diperkenalkan umur pencen sampai 60 tahun. Tanpa sedar, dia telah mencipta suasana kelaparan untuk zaman Dajjal. Maknanya apa? Maknanya Sallallahu Alaihi Wasallam, kita menyekat peluang pekerjaan untuk masyarakat dan rakyat. Betul tak tuan-tuan? Seperti memang dengan kawan-kawan kita yang belajar di maktab perguruan.
Kata mereka, masalah Sayyidina Muhammad bila mana nak kerja, posting kadang-kadang sampai 2 bulan kena tunggu kadang-kadang. Jadi maknanya tanpa sedar kita dah mencipta suasana, kita mencipta suasana kelaparan untuk rakyat. Salah Sayyidina Muhammad. Baik, itu satu pemerhatian. Maknanya Dajjal esok siapa nak apa aku bagi. Tapi siapa yang akan dapat, yang dapat melepasi zaman Dajjal ini? Soalan Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, orang lapar, tak ada kerja, ditawar dengan kerja, ditawar dengan makan, ditawar dengan kekayaan, siapa yang akan menolak permintaan ini, menolak tawaran itu? Soalan Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, soalan senang, itu realiti dia. Itu realiti dia. Cuma kita semua disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk minta selamat daripada fitnah Dajjal. Berapa orang di kalangan kita yang berdoa sebelum memberi salam yang diajak oleh Nabi, Allahumma inni a'udzubika min fitnatil mahya wal mamas wa min fitnatil masiihid dajjal. Dajjal pasal apa dinamakan dengan Al-Masih? Nabi Allah Isa pun disebut dengan Al-Masihu Isa. Nabi Allah Isa, Al-Masihu Isa, Dajjal, Al-Masihu Dajjal. Masaha ni maknanya sapu. Kalaulah Nabi Allah Isa akan menyapu bumi dengan keadilan, maka Dajjal akan menyapu bumi dengan kerosakan. Tuan-tuan, rosak sungguh. Rosak sungguh. Tuan-tuan bayangkan, zaman Dajjal, zaman kelaparan, lapar ni termasuk apa? Ayam tak ada, makan tak ada. Assalamualaikum. Ayam tak ada, makan tak ada. Saya contohkan seperti mana yang pernah saya sebut. Kalau tak ada ayam saja tu sangat susah sangatlah. Di rumah kita sehari tak ada ayam, oh susah tuan-tuan. Tak ada karen tu boleh lagi, tak ada ayam tu teruk lagi. Nak berak susah, nak masak nasi susah. Tuan-tuan, saya misalkan contoh rumah taman. Rumah taman Rasulullah Sayyidina Muhammad, kalau tuan-tuan sakit perut nak berak, nak berak tak mana agak-agak. Kami tak apa, di kampung ada pokok pisang. Tuan-tuan, kalau duduk di taman nak berak tak mana agak-agak Rasulullah Sayyidina Muhammad. Akhirnya terpaksa berak dalam zaman tu juga. Tuan-tuan, Salah Sina Muhammad, mak berak situ, ayah berak situ, anak 8-8 orang semua berak situ. Macam mana rumah agak-agak Salah Sina Muhammad, ayah tak ada. Oh teruk. Di sekolah murid 1,000 orang, ayah tak ada. Nak berak sama lah. Oh kelang kabut. Tu tak ada ayah saja. 7 tahun zaman Dajjal kemarau. Tuan-tuan, Salah Sina Muhammad, bukan sekadar itu, semua sistem yang ada ni tak boleh guna lah ni. Semua sistem yang berasaskan elektromagnetik tak boleh guna. Tuan-tuan, semua sistem yang berasaskan elektromagnet tak boleh guna zaman Dajjal. Hari ni kita dah banyak dimudahkan soalan Sayyidina Muhammad. Handset tak boleh guna tuan-tuan, susah. Email tak boleh guna, handset tak boleh guna. Ini semua sistem pembesar suara ini tak boleh guna. Tuan-tuan, semua sistem hari ini menggunakan komputer, tak boleh guna. Itu macam mana agak-agak tu? Pejabat dia macam mana? Selaru pejabat. Sekolah selaru. Sayyidina Muhammad, di kedai selaru, nak kena nak, kalau nak guna otak Jepun pun tak boleh guna. Balik asal balik, tulis balik, pakai cepur balik empat kali. Soalan Sayyidina Muhammad, oh celau zaman dia. Hak mengaji bahagian perakaunan tak boleh mengaji. Tuan-tuan bayangkan zaman tu. Tuan-tuan, zaman tu berperang balik pada asal balik. Peluru pandu tak boleh guna,
Kereta meriam tak boleh berjalan, kereta kebai tak boleh berjalan. Tuan-tuan, maknanya itulah yang katakan fitnah yang paling besar sekali, mana ujian yang paling besar sekali. Tuan-tuan, masalah Sayyidina Muhammad. Jadi kita umat Islam, kata ulama, kena ada dua kekuatan di zaman Dajjal. Kena ada dua kekuatan. Yang pertama iman, yang kedua sabar. Yang pertama iman, yang kedua sabar. Kalau iman tak ada, si isteri kata, tak maulah abang nak pi dah kat Dajjal. Jangan pi, bahaya tuan-tuan. Apa risiko pi pada Dajjal? Kafir, murtad serta mata. Wallahi'idzubillah. Lapak, abang lapak. Anak-anak lapak. Lapak tuan-tuan, jangan minta kat Dajjal saja. Kata guru kami, zaman Dajjal, baca Yasin, niat kenyang. Ini mulut guru saya, almarhum. Lapak zaman Dajjal, jangan pergi kat Dajjal saja. Baca Yasin, lapak baca Yasin. Baca, baca, baca. Tuan-tuan, niat kenyang. Sebab Nabi kata, Yasin lima kuri aslah. Yasin mengikut apa yang kita niatkan insyaAllah. Tapi kalau iman tak kuat, Yasin-Yasin apa? Aku lapar. Kalau iman tak kuat, boleh kenyang ke Yasin? Lapar. Tu Dajjal tu berkatun-katun, burger dia, nasi biryani, kutiau kerang, udio, misu, laksa. Tuan-tuan, hampa main kat ku sudah lah. Apa susah sangat? Pika piak. Wal'a'idzubillah. Tuan-tuan, siapa yang kuat iman, yang boleh menahan daripada sanggup kelaparan, tidak menerima tawaran Dajjal dan Allah yang alaih? Iman, yang kedua sabar. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, masya-Allah Sayyidina Muhammad, jadilah orang yang tidak beriman dengan Dajjal laknatullah ya alaih. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, saya ingat itulah yang dapat saya bentangkan secara ringkas berkenaan dengan hubungan Dajjal dan si pung bohong besar. Saya ingat itulah untuk sama-sama kita renungi. Sebenarnya suasana itu sudah pun ada. Kalau kita tengok keadaan yang berlaku di Syria, itu bukan suasana biasa. Dia adalah satu suasana yang Nabi dah ceritakan lepas asar satu hari, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Cumanya ada orang yang telah lupa dan ada orang yang masih ingat. Tuan-tuan, jadi suasana yang berlaku di Syria itu suasana yang sedang disempurnakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk zaman, disebutkan fasa-fasa akhir zaman. Wallahu Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita dapat mendengar satu kubasan yang cukup menarik berkenaan dengan apa yang telah ditulis oleh Al-Fadlis Ustaz Zainul Asri dalam majalah Q&A edisi yang ke-10. Kepada rakan-rakan, tuan-tuan dan puan-puan yang belum mendapatkan majalah Q&A yang ke-10, boleh dapatkan di perkarangan pintu masuk stadium insyaAllah dengan harga RM8. Dan saya dibalukan oleh Al-Fadlis Ustaz, kita akan adakan sesi soal dan jawab. Bermakna kepada penonton ataupun kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ada sebarang persoalan berkenaan dengan apa yang telah kita bincangkan sebentar tadi, boleh menulisnya di selai kertas dan insyaAllah kita akan kutip selepas ini dan Al-Fadli Ustaz akan cuba menjawab soalan yang diberikan insyaAllah. Dan sementara kita menunggu persoalan daripada rakan-rakan penonton, suka saya ingatkan sekali lagi berkenaan dengan majalah Q&A ini yang merupakan terbitan daripada Galeri Ilmu Sendia Berhad, merupakan salah sebuah majalah yang berpaksikan kepada Ahli Sunnah Wal Jamaah, berkonsepkan soal dan jawab. Dan Alhamdulillah, Al-Fadil Syekh kita, Tuan Guru Zainul Asri, ada menulis berkenaan dengan hadis akhir zaman. Sekali lagi, kepada mereka yang masih belum mendapatkan majalah Q&A, boleh dapatkan di perkarangan stadium yang telah kita sediakan insyaAllah. Dan mungkin ada di kalangan
rakan-rakan ataupun tuan-tuan perempuan yang ingin mengajukan sebarang persoalan, boleh menghantar soalan dalam cebisan kertas. Kita mulakan daripada sekarang, insyaAllah. Diminta kepada Al-Fadhil Ustaz Syahrul dan juga rakan-rakan dari Peninggalan Ilmu untuk mengutip soalan daripada rakan-rakan penonton kita. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang saya muliakan dan saya hormati Ustaz Zainal Asri, saudara pengerusi majlis, barisan-barisan penceramah di hadapan, seterusnya semua penonton, para muslimat, muslimin muslimat yang saya kasihi sekalian. Persoalan yang akan saya tanyakan ialah berkaitan dengan persoalan Dajjal, iaitu diceritakan oleh Rasulullah bahawa sebelum datang semasa kedatangan Dajjal itu akan Allah akan kirimkan Imam Mahdi dan juga Nabi Isa alaihissalam. Dikatakan juga saya dapat laporan mengatakan bahawa ada guru-guru yang mengatakan Imam Mahdi sudah ada sekarang, cuma dia tidak menonjolkan diri sebab masa dan keadaan belum ditakdirkan Allah. Saya minta pandangan daripada Ustaz Zainal Asri. Sekian, terima kasih. Silakan. Tuan-tuan yang mati Allah sekalian, terima kasih pada sahabat kita yang tanya. Tentu tengok istilah Nabi Allah Isa disebut dalam hadis dengan Nuzulu Isa, dan disebut dengan Khurujul Dajjal, Mahdi disebut dengan Zuhurul Mahdi. Semua ni kalau kita tengok bahasa Arab, mana berbeza-beza. Nuzulu Isa, turun, mana daripada atas ke bawah. Khurujul Dajjal, mana keluar dengan Dajjal. Dajjal akan keluar daripada bumi. Assalamualaikum Muhammad. Sementara Mahdi disebut dengan Zuhurul Mahdi, zahir, zahir. Contoh tuan-tuan ni, Sallallahu Alaihi Wasallam, contoh kita kata dalam ramai-ramai tuan-tuan ni, Sallallahu Alaihi Wasallam, kita semua menanti kehadiran satu orang ulama yang bernama Sidi Rahimuddin, Syekh Rahimuddin Al-Bantani. Contohnya Syekh Rahim duduklah kelompok ni. Lepas tu orang beritahu, kata Syekh Rahim mai, tapi duduk tahu mana tahu. Kita tak tahu ramai-ramai ni Sallallahu Alaihi Muhammad. Lepas tu kata-kata pengumuman pun diminta dengan segala hormatnya Syekh Rahimuddin dibisilakan untuk naik ke pentas. Maka dia pun berdiri, dia panggil zuhur. Oh, hak tu ke tuan-tuan Sallallahu Alaihi Muhammad? Ataupun macam ni pengalaman saya, kita ni orang tak kenal, pergi ceramah tempat orang tuan-tuan. Bila kita pergi tu, pergi duduk celah-celah orang. Hak lepa panggil pun tak kenal penceramah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tu cari-cari mana penceramah ni. Jadi tuan-tuan, kita pun duduk sebelah, salam orang sebelah, salam orang sebelah. Tiba-tiba dia diumumkan, diminta pada Ustaz Zainal Asri untuk maju ke hadapan. Siapa bangkit? Ila bangkit hak tepi kata, oh hak ni ke? Hak tu panggil zuhur tuan-tuan. Zuhur. Jadi Mahdi ni, kita semua tak tahu. Kita semua tak tahu siapa dia, dia bangsa apa dia, Arab ke, Melayu ke, Cina ke, India ke, Eropah ke, tak tahu. Soalan Sayyidina Muhammad, semua orang nanti siapa dia, itu dipanggil zuhur. Jadi Mahdi ni bila kata zuhur, maknanya bila kita duduk di fasa-fasa akhir zaman, maknanya kalau kita kata masalah Sayyidina Muhammad kata tak lahirkan lagi, itu mana kita rasa kurang tepat. Bila suasana macam ni ni masalah, suasana kadang yang begitu kritikal hari ini, Islam pun sedang berkembang dengan majunya, kekufuran pun sedang berkembang dengan serakahnya masalah Sayyidina Muhammad, maknanya ghalibnya dia sudah ada, cumanya belum dizahirkan, belum dizahirkan. Dia manusia biasa macam kita masalah Sayyidina Muhammad, dia bukan minal mudharin, dia bukan orang lama. Kalau Dajjal orang lama,
Dajjal tu orang lama yang dipanjangkan oleh Allah usianya. Kalau kita faham dengan masalah Sayyidina Muhammad dengan Khidir, dia minal munzarin yang dipanjangkan usianya. Kalau sebut dengan Iblis pun minal munzarin, dia orang lama. Mahdi ni orang baru macam kita masalah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, kadang-kadang kita duduk kawan dengan dia dah, duduk kawan dengan dia, duduk bersalam dengan dia, duduk tengok muka, duduk bersaman dengan dia, tak tahu kata esok ni oh hak ni ke. Contoh tuan-tuan, tu dia panggil zuhur. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Terima kasih Fadil Ustaz. Seterusnya ada seberapa soalan lain insyaAllah. Sebelum itu saya suka ingin menjemput adik-adik ataupun kumpulan kelas daripada Maktamat Moon untuk berada di pentas sekarang insyaAllah. Dan seperti mana yang telah kita awalkan, kita wawalkan di awal program tadi, sebentar selepas ini insyaAllah kita akan adakan majlis pelancaran buku ataupun kitab daripada Syekh Fahmi Zamzam yang akan disempurnakan oleh anak beliau sendiri. Dan sebenarnya anak Syekh Fahmi pun telah berada di kalangan kita, insyaAllah akan saya perkenalkan sebentar sahaja lagi. Apakah persiapan yang perlu dilakukan untuk menghadapi kebangkitan Dajjal terutamanya seorang Muslimat? Apakah ciri-ciri seorang tentera Imam Mahdi? Buat beberapa persiapan. Yang pertamanya ilmu, masalah Sayyidina Muhammad. Yang keduanya iman. Yang ketiganya masalah Sayyidina Muhammad, ketahanan badan. Yang ketiga, yang keempatnya masalah Sayyidina Muhammad, kita kena mempelajari teknik-teknik perubatan. Pertama iman, soalan Sayyidina Muhammad. Yang kedua, yang pertama ilmu, yang kedua iman, yang ketiga melengkapkan diri dengan ciri-ciri kesihatan soalan Sayyidina Muhammad. Mana kena kuat. Yang ketiganya soalan, yang keempatnya ialah soalan Sayyidina Muhammad, iaitu kita kena mengetahui asas-asas perubatan. Baik. Jadi masalah saya ingat saya telah menjawab secara ringkas apa yang perlu untuk berada di zaman, di zaman Dajjal. Zaman Dajjal ni adalah zaman, bila sebut Dajjal, zaman Mahdi ni zaman perang. Zaman perang. Kalau kita tengok subhanallah masalah Sayyidina Muhammad, kalau kita merujuk kepada kepada hadis masalah Sayyidina Muhammad, tentu kita mengaji hadis, kita hadis, kita akan jumpa dengan Kitabul Malahim, bab perang-perang besar. Perang besar yang akan berlaku di akhir zaman. Wallahu a'lam. Apakah BRIM? BRIM RM500 termasuk dalam fitnah Dajjal. Oh, masya Allah, baru faham. Sebenarnya masalah, begitulah yang dikatakan ciri-ciri yang dianjurkan oleh Dajjal. Dajjal meminta sokongan dengan benda. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi tuan-tuan, Dajjal meminta sokongan dengan benda, memberi syurganya, menawarkan syurganya. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi siapa yang menyokongnya akan dapat benda. Baik. Jadi dia adalah merupakan satu ciri-ciri yang yang dipersiapkan oleh golongan yang pro Dajjal untuk masa kehadiran Dajjal. Tolong huraikan rezeki, adakah tolong huraikan rezeki adalah kembar kepada ajal. Ya. Jadi ni tafsir ni masuk maudhu' ni. Ya. Rezeki kembar kepada ajal. Jadi faham maksudnya, kalau ajal kita masih lagi panjang, rezeki masih lagi ada. Tapi kalau rezeki kita sudah pun berkurangan, berarti maknanya kita sudah pun menghampiri ajal. Kalau kita tak makan, kena ambil risau waktu. Orang dekat nak mati bukan nak makan sangat lah. Tak lalu lah. Ha, ambil ingatan lah. Maknanya, ataupun kita kata, ish, dulu ni waktu budak-budak semua makan
selera semua. Bila mela ni banyaklah, tak apa nak selera nak makan, fahamlah tu. Dekatlah lah tu. Di manakah Dajjal akan dibunuh? Dajjal akan dibunuh di sebuah tempat namanya Babul Lut, sebuah perkampungan di Palestin, nama Babul Lut. Dalam banyak-banyak peristiwa akhir zaman, apakah tanda-tanda terakhir sebelum kiamat? Sebelum kiamat akan zahir Nabi Allah Isa AS, Sayyidina Muhammad, menjadi khalifah. Mahdi menjadi khalifah. Lepas itu, lepas Mahdi, khilafah umat Islam ini ialah diserahkan kepada Nabi Allah Isa. Selepas Nabi Allah Isa AS merintah dengan aman, sebelum daripada kiamat, dia akan menyerahkan Sayyidina Muhammad tugas khalifah ini pada satu orang. So, orang itu siapa dia? Wallahu alam. Tapi lepas daripada habis dia Sayyidina Muhammad, akan datanglah satu angin yang lembut yang mengenal celah-celah ketika orang beriman Sayyidina Muhammad, dan setiap orang beriman akan mati. Itulah ciri-ciri yang paling akhir sekali. Bila mati, maka atas muka bumi tinggal semua orang-orang yang kafir Sayyidina Muhammad. Sampai tuan-tuan Sayyidina Muhammad, sampai Mekah, Madinah tu tak ada apa lah. Orang Islam tak ada lah. Orang Islam boleh masuk lah tuan-tuan. Sampai pada ketika tu disebut tani ni dulu, tani ni adalah orang dok buat ibadat dulu ni. Tuan-tuan, macam contoh kita pergi hari ni, contoh penemuan yang saya jumpa. Candi-candi itu sebenarnya ialah peninggalan Islam. Candi Merbuk, candi di Ayutthaya, bahkan kita kata Borobudur tu sendiri itu Islam punya tu, Masallah Sayyidina Muhammad, Islam punya tu. No? Jadi Candi Borobudur tu sebenarnya dia adalah seni bina Arab Yaman. Tuan-tuan, bila pi tengok hari ni ialah Hindu. Kita pun kata dulu ni no. Kita kata macam yang saya pergi baru ni di Ayutthaya. Istana Narai itu ialah sebuah masjid mengayam ngadap ke arah kiblat. Hari ni bila orang hari ni, orang Thailand tu sendiri yang Islam tu kata, ni Buddha ni. Tuan-tuan, ni Buddha dulu ni. Maknanya itu akan berlaku dalam masa akhir kiamat. Sampai di Mekah tengok Masjid Nabi, sampai di mana tengok Masjid Nabi, sampai di Mekah tengok Masjid Haram. Tuan-tuan, kenangan saja, tak ada dah orang beribadat. Pasal apa? Sebab Tuhan nak jadikan kiamat itu merupakan suatu sengsara, kemuncak kesengsaraan, iaitu kiamat akan berlaku pada orang kafir. Macam mana nak elakkan penyakit hati? Apakah zikir terbaik untuk hati? Macam mana nak pastikan setiap amalan yang kita lakukan diterima Allah? Ini kena pergi mengaji kat saya. Saya keliru, mana urusan bagi akhir zaman? Mana urutan bagi akhir zaman? Dimulakan dengan Mahdi, lepas tu dimulakan, lepas tu dilangsungkan dengan Dajjal, lepas tu Nabi Allah Isa alaihi salam, lepas tu dia berikutan dengan Dabbah, Ya'juj, lepas zaman Nabi Allah Isa, zaman Ya'juj wa Ma'juj, lepas tu Dabbah tu binatang yang akan keluar cok di day setiap orang beriman dengan beriman, dengan orang yang kafir dengan dicop dengan kafir. Sayyidina Muhammad, kemudian Sayyidina Muhammad, bila keluar matahari belah barat, maknanya sudah hampir sangat dengan kiamat. Baik, ada yang kata Dajjal ada 30, sekarang 29, 30 itu bos dia betul ke ustaz? Jadi Sayyidina Muhammad, jadi sebenarnya jadi bila kata yang terakhir itulah ia datang untuk menyempurnakan. Contoh tengoklah tempat-tempat yang pernah, tempat-tempat ni Rasulullah Sayyidina Muhammad, yang kita sebut dengan piramid. Piramid ni di Mesir ada piramid, di Tanah Melayu ada piramid, di Jepun ada piramid. Piramid-piramid ni yang menariknya, contoh kita kata macam kaum Maya pun ada piramid. Tapi piramid mereka tu separah siap, tak siap. Siapnya di kemuncak, kemuncak apa ni, segi kemuncak tu tajam tu ialah penyempurnaan piramid. Tentu tengok dalam duit dolar Amerika,
di satu dulu Amerika, gambar piramid yang tidak siap. Jadi siapa yang akan mempersiapkan itu? Dajjal. Dia akan mempersiapkan. Sejak akhir-akhir ini banyak dikeluarkan pendapat-pendapat pelik, antaranya berkenaan tiada jihad di Palestin, doa sebelum dan selepas maghrib, adakah ini tanda-tanda kiamat? Ya, Dajjal ni tuan, dengan proksi yang ada, Zionisnya, dengan apa ni, masalah Sayyidina Muhammad, apa saja proksi yang dicipta oleh Yahudi, memang bertujuan untuk menghancurkan penyatuan umat Islam. Tuan-tuan, contohnya Syiah. Syiah lahir daripada Yahudi. Soalnya Sayyidina Muhammad, sebab itu pahamannya bercanggah dengan kita. Kita mengadilkan sahabat, mereka mengkufurkan sahabat. Soalnya Sayyidina Muhammad, contohnya. Antara lain, fahaman yang dicipta memecahkan umat Islam, fahaman Wahabiyah pun sama juga. Saya tak kata fahaman Salafiyah, saya kata Wahabiyah. Sebab Salafiyah tu baik, Salaf tu baik, Wahabiyah tu yang mecah belah ke umat Islam. Soalnya Sayyidina Muhammad, tuan-tuan. Jadi kalau kita tengok kepada fahaman Wahabiyah, Wahabiyah yang jadi mazhab kerajaan Arab Saudi, soalnya Sayyidina Muhammad, tuan-tuan, yang memusnahkan semua rumah-rumah para sahabat, yang menjadikan masalah Sayyidina Muhammad, semua tu hilang. Ini ada perancangan barat. Sebab yang menghalau Al-Hashimiyah ke Jordan dan memberi kerajaan kepada Saudi, kepada Ibn Saud, itu ialah British. Jadi itu ialah merupakan perancangan halus yang dibuat oleh proksi-proksi Dajjal. Ustaz, minta tolong huraikan tentang fasa-fasa akhir zaman yang berlaku di Syria. Syria ni akan jadi kubu umat Islam bertahan di zaman Dajjal, di zaman Imam Mahdi. Tuan-tuan boleh merujuk dalam hadis Sunan Abi Daud. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, bahkan tuan-tuan, yang dilakukan oleh kerajaan Syria terhadap umat Islam di Syria sama seperti yang dibuat oleh mereka yang akan keluar di akhir zaman, dia panggil dengan tentera As-Sufyani. As-Sufyani yang membunuh kanak-kanak, yang membunuh orang perempuan, yang apa ni, yang colek mata keluar, yang membunuh anak-anak depan ibu mereka sendiri, mengamuk terhadap golongan ni, Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang suruh mengucap dengan Bashar itu Tuhan. Tuan-tuan, ini semua seperti saling tak tumpah, seperti tentera As-Sufyani yang akan keluar untuk berhadapan dengan umat Islam di akhir zaman. Maknanya masalah Sayyidina Muhammad, Tuhan sengaja mempersiapkan umat Islam Syria untuk menjadi umat pilihan yang akan menjadi umat yang akan berdepan dengan Dajjal dan tenteranya di akhir zaman. Sejauh manakah dokumen yang menyatakan apa ni? Tak faham. Bahawa Amerika dan Israel adalah anak-anak Dajjal. Ya. Bolehkah Ustaz detailkan tentang tempat lahir Dajjal? Dajjal akan lahir di sebuah tempat namanya Khurasan. Khurasan. Khurasan ni ialah sebuah kota, masalah Sayyidina Muhammad, sebuah kota yang dibina oleh Dzulqarnain. Sementara tenteranya akan keluar daripada Asbahan. Asbahan ni di mana kalau bukan Iran. Orang yang tidak sembahyang ialah orang yang jahat. Bila kita dekat dengan orang jahat, ia akan memudaratkan kita tapi menyimpang. Soalan tak faham. Adakah hadis-hadis Nabi tentang Dajjal ini menunjukkan hakikat individu ataupun simbolik kepada sebab pada sebuah kerajaan atau kumpulan tentu? Tuan-tuan, Dajjal ialah satu individu.
minta apakah kelebihan dan manfaatnya bacaan selepas tahiyat akhir ini dibacakan oleh Tuan Syekh tadi, iaitu Allahumma inni a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Jadi Nabi ajak untuk kita selamat daripada fitnah dajjal. Ya. Jika ketua keluarga menerima tawaran dajjal untuk keluarganya, adakah al-keluarga juga dikira mengikut dajjal? Jadi itulah yang dikatakan satu ketua keluarga yang sengaja menjerumuskan keluarganya kepada fitnah besar dajjal. Adakah kumpulan Illuminati, Freemason itu ada berkaitan dengan dajjal? Ya. Jadi kalau tengok golongan Illuminati ni, masalah sinar mereka ni, dalam mereka ni ada satu majlis Illuminati, masalah sinar mereka, atau majlis Illuminati. Mereka ada korporat, ada artis dan sebagainya. Dan ada tiga orang yang memiliki, yang memiliki suatu pengaruh yang besar dalam Illuminati ini, iaitu yang saya temui masalah sistem, iaitu satu orang iaitu pernah menjawat jabatan sebagai ketua Syarikat Negara Amerika, iaitu masalah Sayyidina Muhammad. Oh, dia tak mahu main, tak mahu habak tu. Oh, dia suruh rahsia, siapa tak tahu. Okey, wallahu subhanahu wa ta'ala. Okey, insyaAllah mungkin kita boleh menjawab mungkin dua ataupun satu soalan terakhir insyaAllah. Apakah peranan media di akhir zaman dipengaruhi oleh Yahudi? Hani masalah Sayyidina Muhammad, tuan-tuan, media ni dia punya kelebihannya, dia boleh menaikkan seseorang dan menjatuhkan seseorang. Masalah Sayyidina Muhammad menaikkan seseorang dan menjatuhkan seseorang. Dan media juga berperanan untuk membunuh karakter. Orang yang hebat akan dibunuh dengan media. Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi media ni sudah pastinya, tuan-tuan, dia dipengaruhi oleh Yahudi. Berita dunia ni dipengaruhi oleh Yahudi. Sumber berita Malaysia ni diambil daripada sumber berita Yahudi, Reuters dan sebagainya. Masalah Sayyidina Muhammad, tuan-tuan, ada mereka tutup, ada mereka ceritakan. Itu media, tuan-tuan, masalah Sayyidina Muhammad. Jadi saya ingat itulah secara ringkas dapat saya ceritakan, sebab nak kena keluar dah, sebab ada program lain. Wallahu'ala subhanahu wa ta'ala. Terima kasih kepada Syekh Muhammad Zainul Asri teratas penerangan yang cukup menarik berkenaan dengan kisah Dajjal, si pembohong, dan juga hari kiamat. Dan seperti mana yang telah saya war-warkan di awal tadi, sebelum kita mengakhirkan sesi bersama dengan Tuan Guru kita, ada sedikit acara perasmian ataupun pelancaran buku terbaru Syekh Fahmi Zamzam. Dan bagi menyempurnakan majlis pelancaran ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan anak anda kepada Syekh Fahmi sendiri yang telah pun berada bersama kita, iaitulah yang saya hormati Muhammad Ali Zainal Abidin, untuk ke pentas untuk bersama-sama dengan Tuan Syekh Zainal Asri dan juga pengarah urusan Gerai Ilmu Islam Berhad bagi menyempurnakan majlis pelancaran buku terbaru Himpunan 40 Hadis Akhir Zaman. Dipersilakan. Inilah dia anak anda kepada Tuan Guru kita Syekh Fahmi Zamzam, Muhammad Ali Zainal Abidin, yang insyaAllah akan bersama dengan Tuan Guru kita untuk menyempurnakan majlis pelancaran buku terbaru. Alhamdulillah, inilah dia buku 40 hadis, diminta kepada pembantu daripada Galeri Ilmu untuk bersama-sama
dan merakamkan foto dengan Al-Fadil Syed Zainal Asin dan juga Muhammad Ali. Ini merupakan di antara buku terbaru terbitan